dan radar dipasang dan dapat dilihat oleh anak kapal semasa mereka melakukan perwisan cabin. Jika anda dikenali keluar dalam kecemasan, tinggalkan semua barang di anda dan pergi ke pintu yang berkaitan. Anda tidak lagi boleh digunakan pada masa ini. Penting, Malaysia menguatkuasakan undang-undang anti dadah, perbedaan manusia dan penyelepan maklum yang amat ketat. Jika satu kesalahan, anda boleh dikenakan hukuman yang paling berat. Malaysia ni, ada berapa? Nak kena.